Sebab kita memantau. Kita tak kenal. Saya sebut dari sudut asas agama. Ha. Tuhan Allah Tuhan sekalian makhluk. Adapun dari sudut boleh tak boleh, itu di atas dasar kemaslahatan. Dan yang boleh menentukan ni ialah mahkamah. Itu lain, itu dalam babul qada. Ha, bab kehakiman. Macam orang yang kufur lah. Ha. Kalau orang kata kat kita, aku tak suka Islam ni, aku dah keluar Islam dah. Walaupun jelas dia kata pada tuan-tuan. Tuan-tuan pergi cakap dengan tuan, eh dia tu dah kafir dah, dia cakap aku ni bukan Islam. Oi, tak boleh tuan. Apa tak boleh ustaz, dia cakap dia kafir. Dia mengaku aku kafir. Tak boleh. Sebab yang hanya boleh memutuskan satu benda seumpama ini hanya qadi saja. Sebab qadi perlu kepada siasatan. Pasal apa dia cakap macam tu? Boleh jadi waktu tu dia mabuk, dia kena pergi kuda ke, dia kena ketum ke. Ha. Sebab itu orang yang keluar agama, dia ada empat syarat sebelum dihukum ke atasnya. Salah akhir sekali ialah isbat dia panggil. Qadi, melalui proses qadi, qada. Ha. Kerana apa? Kerana dua tujuan. Pertama, izalatu syubha. Kerana nak buang kekeliruan. Ataupun jika takut-takut ada masalah lain. Ha, boleh jadi dia cakap masa tu dia tak sihat, dia tak waras. Mungkin lah. Kita tak tahu. Jadi qadi perlu semak benda ni. Walaupun dia kata, itu kalau dia kata aku bukan Islam, aku kafir, betul-betul depan kita. Apatah lagi kalau tak kata, kita main andai-andai aja, tak lagi tak boleh. Ini kalau dia kata betul. Pasal apa kena melalui qadi? Kerana ada tujuan. Pertama ialah dia panggil izalatu syubha. Kita nak menghilangkan syubha. Kita nak check pasal apa dia cakap macam tu. Yang kedua, irsyaduhu ilal haq. Nak bawa dia kembali kepada kebenaran. Ha. Kalau dia kata betul, kita gazet dia sebagai kafir dan dihukumkan hukum Islam ke atasnya. Tapi kalau dia kata tak betul, kita bersihkan namanya. Ha, macam itulah. Jadi samalah isu itu. Ha. Kalimah Allah ni boleh guna tak boleh guna kepada orang bukan Islam. Ha. Banyaklah pendapat itu, pendapat ini. Ha. Tapi asas agama ialah Allah Tuhan sekalian makhluk lah. Ha. Tapi dari sudut boleh guna tak boleh guna dalam konteks penulisan dan seumpamanya, itu kena melihat kepada kemaslahatan, maslahat. Ha. Banyak benda ni kena rujuk maslahat. Ha. Jika maslahat menunjukkan bahawa tak boleh, maka tak boleh lah. Jika maslahat menunjuk kepada boleh, maka boleh lah. Ha. Dan yang nak menentukan ini bukan kita lah, qadi. Ada banyak benda qadi yang kena keluar resolusi. Ha. Sebab itu dalam hal-hal yang bersabit muamalah perlu melalui proses qada. Dan kita tak nafi sebahagian daripada kita memang tak faham qada pun. Pasal apa? Ha, pasal dalam bab fiqh ni, qada duk ujung sekali tu. Daripada kitab bersuci, kitab semayang, kitab jenazah, kitab puasa, kitab haji, kitab zakat, masuk muamalat pula, muamalat jual beli, muamalat gadaya, muamalat apa nama riba, muamalat tu, muamalat ni, wakaf apa gitu gini, masuk muamalat pernikahan pula. Nikah kahwin, syarat nikah, rukun nikah apa gitu gini. Talak, iddah, cerai, susuan, nafkah apa gitu gini, habis. Kan? Masuk bab jenayah pula. Ha. Huduk kisah ta'zir, huduk bla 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 bla, ujuk baru babul qada, bab qada. Ha, baru disebut benda-benda yang perlu diangkat kepada qadi, syarat-syarat seorang qadi, syarat-syarat orang yang mengadu, syarat-syarat orang saksi. Ha, ujung sekali kan. Ha, sebab itu ada benda dia qadi yang memutuskan, bukan kita. Ha? Ha. Hal ni pun sama. Ha, dan bila qadi keluar satu-satu keputusan, wajib kita taat. Wajib kita taat. Walaupun dia berbeza dengan kepahaman dan juga aliran kita punya mainstream. Ha.